Hello guys, welcome back to my channel, ni Losh. Hari ni Losh akan main Ultraman Fighting Heroes episode 21. Jangan lupa terus get share, tengok notification. Hari ni kita review Ultraman Fuma ya. So je, kita akan review di training punya tempat lah, macam biasa. So guys, Ultraman Fuma ni adalah kawan kepada Ultraman Tiger ya guys ya. Keren cuy. Okay, kumpul semua. Go, so serang biasa je. Oh, nice. Dia tepuk-tepuk tumbuk habis tu. Macam tu guys. Dia tengok, so skill 2 je pula. Skill 2 je, skill 2 je keluar macam shuriken macam tu. Oh, skill 2 pun pro kak. Okay, kumpul. Okay, skip 3, skip 3, skip 3. Oh, wow, wow, nice. Seperti Fuma ya. Okay, kita try skip 1 je lagi. Seperti tidak puas. Oh, skill which we can. Okay, okay, skill 2 je pula. Nice one is. Nice juga ya, boleh lah. Kita tak macam seteruk macam ni. Kita tak seteruk macam hero apa ni. Oh, hero apa guys, tapi ni okey lah. So ya, sampai sini lah video daripada kali ni. Kita dah review Ultraman Fuma. So kita akan lanjut di next video.